gelap je lah ni. Hey, what up guys? Assalamualaikum and welcome back to my channel. So hari ni aku nak lalu jalan jauh sikit. Kita pergi lalu Pencala. LDP ni aku kurang gemar sikit lah jalan dia. Sebab sempit kan. Apa lu? Aku nak bawa masuk tunnel juga. Thank you.
you guys. Apa-apa, stay tuned. Ciao.